Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sedang mengesan Datuk Muhammad Adlan Barhan, menantu pengurusi Perkataan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin dan seorang peguam bagi membantu siasatan kes penyelewengan projek pendaftaran, pengambilan dan penyimpanan biometrik pekerja asing bagi sebuah kementerian. Adakah benar ahli perniagaan Datuk Sri Muhammad Adlan dianaya oleh kerajaan Malaysia? Itulah dakwaan beliau. Segalanya telah dilakukan oleh pihak SPRM dalam menjejaki beliau. Namun sehingga kini SPRM masih gagal menjejaki keberadaannya. Adakah beliau menjadi mangsa konspirasi politik? Ikuti kisah ini. Boleh jawab. Kota kontrak yang diberikan kepada anak menantu. Boleh itu jawab? adalah suatu fitnah. Dan pembohongan. Boleh jawab. Kalau fitnah tak kalau fitnah saman, kalau fitnah saman. Tak apa? Kita akan ambil tindakan yang sewajarnya. Fitnah, bohong. Segala-galanya bermula apabila SPRM mendakwa projek biometrik yang dikaitkan dengan Datuk Seri Muhammad Adlan Berhan ini merujuk kepada projek pendaftaran, pengambilan dan penyimpanan data biometrik pekerja asing yang dikendalikan oleh sebuah kementerian. Berdasarkan maklumat siasatan SPRM, penyelewengan dikatakan berlaku apabila kontrak projek tersebut melibatkan jumlah pembelajaran besar tetapi hasil pelaksanaan tidak menepati skop sebenar. Beberapa pembayaran kepada kontrak Kontrak dan syarikat terlibat dipercayai dibuat tanpa pematuhan tata cara keuangan kerajaan. Ada juga dakwaan bahawa kontrak diberikan secara tidak telus melalui syarikat yang mempunyai kait rapat dengan individu tertentu termasuk orang politik dan ahli keluarga mereka. Selain itu, SPRM mendakwa ada aliran wang yang mencurigakan daripada syarikat pelaksana projek ke akaun-akaun persendirian termasuk milik individu yang sedang disiasat. Penyerangan ini melibatkan unsur pecah amanah dan salah guna kuasa kerana dana kerajaan yang sepatutnya digunakan untuk meningkatkan sistem kawalan pekerja asing dipercayai disalurkan kepada pihak tertentu untuk kepentingan peribadi. SPRM juga mengesyaki dokumen tertentu dalam projek ini telah diubah suai bagi menghalalkan pembayaran dan sebahagian peralatan yang dibekalkan tidak sepadan dengan harga yang dibayar. Faktor-faktor inilah yang menjadi asas pertuduhan bahawa projek biometrik tersebut telah diselewing. Suruhanjaya itu memaklumkan ia telah cuba menghubungi dua lelaki terbabit secara terus dan menerusi peguam masing-masing namun gagal menghadirkan diri di pejabat SPRM. Pada 17 Mei 2023, ahli perniagaan Datuk Seri Muhammad Adlan Berhan menantu kepada bekas Perdana Menteri Sri Muhyiddin Yassin dikesan meninggalkan Malaysia. Empat hari kemudian, pada 21 Mei 2023, seorang peguam bernama Mansur Saad, 69 tahun, turut keluar negara. Rekod Jabatan Imigresen mengesahkan tiada catatan kepulangan kedua-duanya selepas tarikh berkenaan. Surajaya Perjalanan Rasulah Malaysia mengesahkan kedua-dua individu tersebut dicari bagi membantu membantu siasatan kes penyelewengan projek pendaftaran, pengambilan dan penyimpanan biometrik pekerja asing di sebuah kementerian. SPRM cuba menghubungi mereka secara terus termasuk melalui peguam masing-masing namun tiada kerjasama diberikan. Seperti mana kita telah keluarkan kenyataan, uh, beliau dikenaki uh, datang ke SPRM untuk memberi kerjasama. Saya ingin tegaskan bahawa uh, kita telah uh, banyak kali pegawai kita berhubung dengan beliau sendiri dan juga peguam Namun demikian, beliau dengan seorang lagi uh, gagal untuk hadir ke pejabat untuk kita menjalankan siasatan. Kedua-duanya diperlukan untuk kita tindakan mahkamah pada 28 Februari 2023 isu melibatkan Muhammad Adlan telah dibangkitkan di Dewan Rakyat ahli parlimen mendakwa anak dan menantu Muhyiddin mendapat kontrak sistem emigrasi bersepadu nasional dewan ini mencetuskan kekecohan sehingga Muhyiddin bangun menafikan tuduhan tersebut Muhyiddin menegaskan bahawa kontrak berkenaan dimenangi melalui tender terbuka oleh Irish Corporation Berhad bukan syarikat milik menantu atau anaknya beliau menyifatkan tuduhan itu sebagai fitnah berat dan cubaan menjatuhkan maruah di dirinya serta keluarga. Muhyiddin turut memberi amaran akan mengambil tindakan undang-undang jika tuduhan dibuat di luar Dewan Rakyat. Beberapa bulan selepas itu, SPRM mula mengesan gerak geri Muhammad Adlan. Sumber dalam memedahkan bahawa pada 19 Mei 2023, pejabat peguam negara sudah memberi arahan mendakwa beliau. Namun, sebaik menyedari kemungkinan berdepan pertuduhan, Adlan diperjaya segera meninggalkan Malaysia. Pada awal Jun 2023, peguam Dato' Dr. Bajik Seng yang mewakili Adlan menjelaskan bahawa anak guamnya keluar negara atas urusan perniagaan. Beliau mendakwa anak guamnya tidak pernah pernah dipanggil SPRM untuk siasatan malah sudah memaklumkan tarikh keberangkatan melalui surat bertarikh 3 Jun 2023. Dalam surat itu, Adlan turut menyatakan akan pulang sekitar pertengahan Julai namun, tarikh yang dijanjikan itu berlalu tanpa sebarang kepulangan SPRM kemudian mengambil tindakan membekukan akaun bank Adlan serta beberapa syarikat berkaitannya Baljit membidas langkah tersebut dan mendakwa anak guamnya diganggu serta diugut oleh pegawai SPRM. Bangsor Saad, seorang peguam yang juga pengarah serta pemegang saham Nestam Berhad, tampil dengan kenyataan pada Ogos 2023. Beliau menolak dakwaan dirinya melarikan diri, katanya. Beliau keluar negara atas urusan perniagaan dan sudah memaklumkan keberadaannya melalui surat kepada SPRM. Bangsor mendakwa akaun bank peribadi serta akaun isterinya turut dibekukan secara mengejut tanpa sebarang notis. Beliau menuduh SPRM cuba membuli dan menekan dirinya supaya melepaskan pegangan saham saham kepada pihak korporat tertentu. Mansor menegaskan beliau akan pulang ke Malaysia hanya jika tidak lagi dianaya. Polis di Raja Malaysia PDRM yakin dapat memperoleh kelulusan notis merah terhadap uh, Datuk Sri Muhammad Adlan Berhan yang juga menantu bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin uh, daripada Interpol dalam masa terdekat. SPRM yang terus gagal mendapatkan kerjasama kedua-duanya akhirnya memohon bantuan polis diraja Malaysia. Ketua Pesuruh Jaya SPRM Tansi Azam Baki pada Ogos 2023 memaklumkan pihaknya akan memohon notis merah Interpol terhadap Adelan dan Mangsor. Langkah itu bertujuan mengesan lokasi mereka di luar negara. Dalam tempoh sama, Ketua Pesuruh Negara mendedahkan bahawa Interpol memerlukan maklumat tambahan mengenai Adelan. Notis merah ke atas Mangsor berjaya dikeluarkan pada 19 Februari 2024. Tetapi bagi adalah proses tersebut tertangguh kerana permintaan tambahan itu. Ada lagi beberapa perkara teknikal yang kita sedang tunggu daripada apa yang SPRM. Ini berhubung dengan permohonan melalui Interpol red notice. So once apabila kita dapat lengkap seperti itu, kita akan buat permohonan resmi kepada Interpol. Menjelang pertengahan 2024, Azam Bakir mengakui menerima maklumat bahawa Adelan dipercayai berada di Timur Tengah, berkemungkinan Madinah. Namun, negara tersebut tidak mempunyai perjanjian ekstradisi dengan Malaysia. SPRM memohon pembatalan pasport antarabangsa Adelan bagi menyekat pergerakannya. Tetapi Jabatan Imigresen Malaysia pada September 2025 mengesahkan belum menerima sebarang permohonan rasmi. Manakala mangsa saat dikatakan berada di Dubai dalam perkembangan lain adalah menerusi peguam yang berulang kali menafikan dirinya melarikan diri beliau menegaskan hak untuk bergerak bebas termasuk ke luar negara tidak boleh disalah tafsir sebagai cuba mengelak undang-undang adalah juga mendakwa beliau sentiasa bersedia pulang jika ada jabinan keselamatan dan proses siasatan yang adil bangsa pula konsisten dengan dakwaan bahawa beliau menjadi mangsa politik beliau menolak naratif media yang menurutnya dikawal untuk memberi imej buruk kepada dirinya tegasnya beliau akan pulang hanya apabila yakin tidak lagi diperalat untuk tujuan politik Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein mengesahkan permohonan notis merah ke atas menantu bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, Datuk Sri Muhammad Adlan Berhan dan peguamnya telah diserahkan kepada Polis Antarabangsa Interpol. Perkara itu disahkan oleh beliau, tindakan menyenaraikan nama mereka di dalam notis merah itu dilakukan selepas dimohon Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM untuk mengetahui keberadaan kedua-dua individu itu pada 11 September 2025 Berita harian melaporkan bahawa Adelan masih berada di luar negara SPRM menegaskan usaha mengesan beliau diteruskan Termasuk perbincangan dengan sebuah negara di Asia Barat Bagi mencari jalan membawanya pulang Ketua Pengarah Imigresen Datuk Zakara Syakban Menegaskan sebarang pembatalan pasport mesti melalui prosedur rasmi Walaupun SPRM menyatakan sudah memohon Pihak Imigresen menafikan menerima permohonan itu Perbezaan kenyataan ini menimbulkan tanda tanya Mengenai koordinasi antara dari agensi pengat kuasa Malaysia. Kini, selepas lebih dua tahun meninggalkan negara, status sebenar Datuk Seri Muhammad Adlan Berhan kekal misteri. Beliau dipercayai masih berada di Timur Tengah, manakala peguamnya turut menuntut keadilan. Mangsa pula masih dalam senarai notis merah Interpol. Dalam konteks kes Datuk Seri Muhammad Adlan Berhad, timbul teori bahawa siasatan terhadapnya syarat dengan motif politik. Hubungannya sebagai menantu kepada bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dijadikan asas andaian bahawa kes ini mungkin dipergunakan untuk melemahkan kedudukan politik keluarga dan parti beliau. Naratif ini mengandaikan wujudnya pecaturan pihak lawan yang mahu mencemarkan reputasi Muhyiddin dengan mengaitkan nama menantunya dalam projek biometrik pekerja asing. Tindakan seperti pembukaan akaun bank, pembatalan pasport dan siaran media yang menonjolkan beliau sebagai fugitif juga ditaksirkan sesetengah pihak sebagai strategi membunuh sebelum proses mahkamah dijalankan. Selain itu, terdapat konspirasi lain yang mendakwa penyiasatan ini sengaja diperbesarkan bagi mengalihkan tumpuan masyarakat daripada isu besar lain yang membabitkan kerajaan semasa. Dalam teori ini, kes adalah dianggap sebagai alat distraksi di mana sorotan media terhadap beliau dimanfaatkan untuk meredakan kritikan terhadap kelemahan pentadbiran atau skandal lain yang berlaku dalam tempoh sama. Ada juga berpendapat tindakan mewar-warkan ketiadaan beliau di Malaysia melalui notis interpol hanyalah sebahagian daripada perang psikologi untuk menekan adalah supaya tunduk. Semua teori ini belum dapat dipastikan kebenarannya namun ia tetap berlegar kuat dalam kalangan pemerhati politik dan masyarakat. Sakau yang banyak-banyak baik. Kalau tak sakau kenapa lagi keluar negara? Hadapilah tuduhan. Pergilah mahkamah. Kalau betul, di mahkamah yang betulkan. Saya daripada 87, 40 saya didapat tidak bersalah kan di mahkamah yang putuskan. Apa takut? Catatan kes penyelamangan projek biometrik pekerja asing ini kini menjadi antara episod paling rumit dalam sejarah penguatkuasa SPRM yang melibatkan dimensi politik, undang-undang serta diplomasi antarabangsa dan sehingga kini masih tiada kepastian bila kedua-dua individu utama akan kembali untuk menghadapi pertuduhan. Di manakah mereka berdua, SPRM pun tiada jawapan. Sekian, terima kasih.